Hai, assalamualaikum, welcome back to my YouTube channel AR Vlog. Wow! Alright guys, so hari ni apa kita nak buat? Kita nak main kau gelak kau out. Okay, rules dia senang je. So one by one akan masuk. Contohnya siapa yang gelak tu keluar and orang lain masuk lah. And then tak boleh nak ambil time. Contoh dah duduk kat guzi ni 3 saat diam, keluar. Alright, so 2 kali keluar akan tersingkir. Sampai lah tinggal one by one je. Lepas tu dikira pemenang. Simple kan? Faham kan? Faham. Alright, so kalau faham kita mulakan game ini. Let's go! Kau menang kan? Oh, aku menang kan? Okay, aku buat. Kau tahu tak berbeza lipas dengan babi? Ada? Babi terbang, lipas dia menyarap. Okay, teruskan lain. Okay, kau kenal Solos tak? Kenal? Di sebalik kejayaan dia ada orang yang penting belakang dia. Siapa? Z. Tanpa Z, Solo je. Buka. Siapa? Saya. Satu, dua. Okay, dalam banyak-banyak mentol, mentol apa yang tak berlampu? Tak usah. Kepala Wisdan. Dia ada rambut. Okay, ada banyak kotak. Kotak apa yang kau tak angkat? Kotak semayang. Kotak penyati. Apa tu? Kotak rambut Wisdan. Kenapa laptop Rujan selalu hang? Tak bayar bil. Tak. Dia hang dekat PG. Okay, you nice. Hang kat PG tu. Okay, Iron Man ni bukan boleh kira kat dia ni. Pakai lah. Dalam banyak batu, dalam banyak-banyak batu, batu apa yang susah? Batu apa? Kan. Batu saya bang. Bantu saya. Okey. Boleh. Okey. Muka dia merah. Dalam banyak-banyak orang. Orang apa yang comel? Orang Rusdan. Orang Rusdan. Dia pilih pakai pempek. Ni kan pergi. Lambat si aku. Kalau lembu dia lapar, dia cakap apa? Dah! Bukan apa dia? Apa jawapan dia? Masuk. Abang Asad Lul. Binatang apa yang pandai menari? Binatang apa pandai menari? Kalau jengking. Salah. Tak tahu. Harimau. Hey! Harimau. Ha. No. Tak, itu dia mengajik. Okay. Tak ada punchline. Nak abang bagi? Tak, abang bagi. Ambil yang tadi lah, sebab tadi tak habis lagi kan. Tadi lembu kalau lapar, dia cakap apa? Mak, nak makan. Okay, lama dia makan. Nak punya? Bawa. Nak sama? Hai, silakan. Awak start dulu. Aku? Ha. Okay. Kau ada dashing kan tadi? Ada. Dashing kan? Okay. Kalau kau keluar rumah, kau lupa pakai dashing tu apa? Kau jadi apa? Iron Man. Salah. Dashing kan? Dah hancing ketiak kau. Oh. Okay. Kau ada TikTok tak? Ada. Okay. Selalu scroll tengok orang live kan? 300 like bila makan, saya makan! Jeruk merah ni, bos! Kuat jeruk merah ni, bos! Kena lock ke situ. Kena naik kau lah. Diam kau. Okay. Tadi lembu kata apa? Kau ada lapar. Tahu tak dia cakap apa? Dia lapar. Salah. Habis tu? Kalau lembu dia lapar, dia cakap apa? Dia cakap dia nak makan. Okay. Mak, saya lapar. Salah. Okay. Bek. Itu kambing. Macam mana? Okay. Kalau Tony Stark dah lambat kan, macam mana dia nak pergi kerja? Tak tahu. Dia kan Iron Man, dia iron lah baju dia. Kenapa? Tony Stark Iron Man? Oh. Tak sampai kan? Hamba. Okay.
Memang lama eh kita dua. Betul. Hey. Kau tak nak bagi peluang ni? Kau tak nak gelak ke? Tak nak. Okey. Sebab kau ombak. Okey. Aku nak tanya. Okey. Kenapa janggut kau? Okey. Satu kat belakang. Sebab dia tumbuh lambat. Tak. Okey, kenapa? Sebab dia ikut sapi. Nak gelak ke? Okey, aku tengok konten kau. Kau main tembak-tembak tu dengan abang kau. Okey, aku rasa ada satu peluru tertinggal. Apa? Tu? Mic. Okay, ni peluru. Aku ambil. Aku jentik kat kau. Ada kat sini kan? Dekat situ. Okay. Lepas tu, lepas tu, okay. Aku jentik balik. Ha. Hilang lah. Oh. Kelakar. Tak apa, segmen ni kita punya setengah jam. Okay. Channel siapa ni? Ya, Abrok. Oh. Okay. Aku ke? Haa. Alright. Okay. Sekarang ni, iya. Kalau kau jalan-jalan, aku dah tak ada punchline. Tapi tak mati lagi lah. Tapi tak mati lagi lah. Ya, mati sebab. Oh, faham. Boleh pas lah. Dengan look ni, boleh pas. Kau nak lama kan? Orang. Hello. Hai, Bang KZ. Kejap. Ada sesuatu aku nak tunjukkan kau. Okey. Aduh, susah pula lah. Menyeramkan. Pegang jap lagi. Boleh? Kau tengok kan lah. Oh? Oh, dia tak dapat lawak tu. Okey. Cuba lagi nanti eh. Okey. Okey, Abang KZ. Saya. Bahayalah nak body shaming. Okey, saya buat lawak lain. Okey. Okey. Pagi-pagi. Boleh. Okey, pagi-pagi dah balik sekolah. Okey. Kalau selalunya kan, budak-budak dia balik rumah, dia lapar. Mak dia masak apa? Masak ke rumah? Salah, Maggi. Kenapa Maggi? Tak tahu, iklan Maggi macam itu. Sedangkan Maggi tu 3 minit. Tapi kenapa mak dia balik-balik anak dia masak Maggi? Eh, mak balik awal? Maggi kesukaan saya. Tak, okay. Tak sampai kan? Itulah. Okay. Mesti orang dah bosan tengok muka saya. Tak kot. Okay. Sebab handsome. Terima kasih. Sama. Kat sini pula. Awak tahu Abang Kezek? Okey, tahu. Tuan Abang Kezek? Dah. Dah? Tadi. Okey, Abang Kezek. Saya. Tak, kenapa bisik? Saya tak tahu. Mungkin sebab kita nak buat kelakar diam-diam. Mungkin. Okay. Kita kena bisik. Okey. Solos. Kenal Solos main game kan? Streamer. Betul. Kalau dalam lepas ni, dia dah tak Solos dah. Kenapa? Dia buat live stream 2 orang. Duos. Hey. Solos. Yang kat belakang pun tak nak tolong gelak. Ini gelak. Ini gelak. Okay. Look. Iya. Yeah. Saya ada satu soalan yang tak dapat jawapan dia sampai sekarang. Apa tu? Boleh tak awak tolong jawabkan? Boleh, saya cuba. Kenapa Zack Jebat buat video pakai cermin mata merah? Kenapa tu? Saya pun tak tahu. Saya tahu. Apa dia? Zack merah ni, bos. Kuat jerok merah ni, bos. Zack merah di bos. Kejap. Cuba tengok tu. Okey. Zack merah ni bos. 1 2 3. Oh, tuan saya. Okey. Selalunya, okey, kalau orang boleh kahwin banyak, dia panggil apa? Porigami. Salah, origami. Bukan. Apa itu? Poligami. Poli. Itu nak buat kelakar sebenarnya, tak gelak eh? Tak gelak. Saya cuba lagi nanti. Okey. Kejap, saya nak tunjuk awak something lah. Awak boleh tolong buka kamera tak? Ini? Luar sedih. Awak. Ini orang luar dah. Awak tak gelak ke? Saya tak faham. Awak boleh masuk. Awak boleh tahu. Okay. Dia sebenarnya permainan tu, siapa tengok gelak lah. Oh, iya ke? Ya.
Saya sudah minum sudah mandi. Ah, dia macam tu, jangan tengok. Tadi awak jentik ke? Tak. Okey, jap saya ambil ya. Jap, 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 oh, sila jentik. Ha, melekat sana. Dah, dah ulang. Saya rasa kesian lah muka saya lama sangat. Itulah tu. Takut nanti editor tak tahu part mana nak cut. Saya keluar dulu lah. Jerung merah ni, boss. Yang ulas. Yang ulas lah. Nanti edit lah. Hai, Len. Hai. Siapa dulu ni? Siapa-siapa boleh. Okay, ada tiga kain. Tiga kain? Hijau. Hijau. Kuning. Kuning. Putih. Putih. Kita rendam dalam laut merah. Laut merah. Bruh. Dulu eh? Kau tadi tak nak gelap. Apa jadi pada kain tu? Warna merah? Basah. Lan. Ya, yes, Syed. Boleh pinjam cekat tak? Sebab saya tengok awak ada tapi tak pakai. Boleh. Boleh saya pakai tak? Boleh. Dalam banyak-banyak bunga. Bunga apa yang boleh boleh buat orang haid? Bunga apa tu? Ros. Nikotin. Aku terbagi pick up line Len. Tahu tak saya insecure dengan awak? Sebab awak ada lesung pipit yang comel. Okey, macam mana kita nak tahu depan ataupun belakang yang sebatang pokok itu? Tengok dia punya daun. Habis tu? Tu sudah menyuruh. Biasanya itu belakang. Editor masuk dengan Amor Rizal macam ni. Eh, dua orang keluar. Aku dengan siapa ni? Aduh, satu nyawa, satu nyawa. Eh, lupa. Eh, tolong tengok kamera, dia okey tak? Assalamualaikum. Okay, mulakan sekejap. Saya mula dulu. Tadi diorang sembang pasal pokok kan. Nak tengok mana satu depan, mana satu belakang kan. Kau tahu tak jawapan dia kat mana? Tengok pokok tu betul-betul, kalau ada buntut tu belakang. Okay, aku nak tanya kau. Kalau babi, dia wish birthday macam mana? Tak tahu. Keluarkan Dodi, keluarkan Dodi. Jangan ditahan. Kumisnya loh, kumisnya. Kalau lo buat tak ada apa kan? Okay. Kalau kambing atau lembu bira, dia akan keluar jatuh bunyi kecepluk. Dah tu bagi punchline gitu. Kalau ikan bira jatuh bunyi apa? Ya aku kau busy. Dia bunyi kukuriuk. Salah. Belum. Tu kali. Sebab timbul ni. Belum. Sebab dia dalam air. Okey. Monyet. Kalau menyanyi macam mana? Ku terus. Kau bagi biar dia ni. Saya dah biar dia kacau ni. Jangan kau pergi. Thank you. Okey. Kalau gorila mengamuk. Cakap apa? Wah, macam tu tu. Kalau burung mengamuk. Okay. Kalau burung gagak kena tembak bunyi sini. Ini lah apa kita ni. Aku nak bagi yang spesial. Siapa next? Yes. Dapat kalahkan Zack. Dapat kalahkan Zack guys. Okay Alip, silakan Alip. Kita tinggal satu nyawa masing-masing. Okay, silakan. Mic bagi dekat tupai. Dia lompat. Masa dia buat apa? Lepas tu dia lompat lagi. Tak. Sampai abang jangan mampus. Dia jerit woi. Okey. Kalau tengkorak. Kalau dia dari Pening, dia buat apa? Joget. Dia rentas negeri. Bruh. Dia ada surat tak? Tak ada.
Tadi tu monyet kan? Hmm? Monyet tu? Belum bagi, relax. Belum. Sabar, bagi dulu, bagi dulu. Monyet tu dia pandang sama sendiri. Okay, hai. Hai. Okay, kau nak tahu tak kau instant bila pakai baju apa? Oh, awak start dulu eh? Hmm, sebab okay. Tadi Alip eh? Haa. Awak instant bila... Tu kita kira keluar eh? Belum. Bagi lama sikit. Okay. Jawapan apa? Kau nak tahu ni? Jawapan apa? Tak ada baju ke apa? Sekejap lah, sekejap eh. Saya tengah mengahwal pernafasan lah. Awak handsome bila pakai baju Milo? Lama siap video tu. Lama betul Acap bagi video tu. Betul eh, dia cari. Nampaknya jumpa awak lagi. Saya dah bosan. Dah bosan dah? Okay. Sebelum awak tahan lebih lama, saya kena kasi awak gelak dulu. Okay, awak start dulu. Aku dah lupa. Okay. Ayah Pin. Mm-mm. Banyak pengikut kan? Mm-mm. Kalau dia masih hidup sekarang, dia buat apa? Insta famous. Tak. YouTuber. YouTuber buat konten, siapa gelak dia out. Cakap kau apa? Out? Okay. Nak cakap ni? Pada sini? Okay. Weh, dekat sangat. Dekat sangat. Okay. Kalau Alip, intro dia ada santai. Okay. Acap intro dia ada woi. Okay. Kalau macam Acap kan? Selalu, jangan dekat-dekat. Tutup kamera dia. Okay. Kalau selalunya Acap bangun pagi, woi. So lepas ni kalau dia nak order makanan macam mana? Hai. Salah. Okay. Woi. Sama tak? Tak. Ini apa misal? Okay. Tak. Dah. Oh. Okay. Kalau kau, langgar kereta Audi, Acap. Audi tu jenis apa? Tak tahu. Ouch. Double meaning man. Ouch. Alip pakai kereta apa? Saga hijau. Mustang. Lagi tubuh. Satu. Honda kan? Okay, awak tahu kereta Honda? Tahu. Okay. Kalau kereta tu mati jadi apa? Honda. Salah. Hyundai. Hyundai. Okay. Kalau kau pergi kedai, ya. Yeah. Kau beli bawang. Berapa? Soalan mat je. Berminggu apa bunyi? 2. Salah. Okey, berapa? Tak jadi beli. Jangan dipikir. Tak jadi beli. Dah 3 saat. Sabar. Okey. Okay. Tadi aku tak jadi beli bawang tu. Tahu tak aku beli apa? Aku beli bawang putih. Kau tahu siapa bayar? Alip. Ni dapat rumah ni. Okey lah, kita tukar lawak lain. Sila. Okey. Tadi Alip baik. Tadi Alip. Juara bertahan. Aku nak sambung lawak tu tak jadi pula. Kalau dalam sangat kita kat luar ni kena main peranan. Okay, go. Hai Alip Aiman. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Jam kita sama. Betul. Saya punya Tauri. Cuba teka apa yang tak sama. Harga. Hati kita tak sama. Ya Allah ya Rabbi. Okey, dah ke? Dah. Boleh teruskan? Tak boleh. Hama kami ada di TikTok. Tak ada. Dah follow saya. Dah. Aiman ada IG? Ada. Subscribe saya tak? Belum. Terima kasih. Okay.
Abang Kamil. Saya. Abang Kamil suka main Free Fire kan? Tak. Oh, pisang. Abang, Abang Kamil kan suka main Free Fire. Tak. Kenapa Free Fire tak ada pintu? Sebab pintu susah nak buat dalam dunia game. Salah. Habis tu? Sebab pintu dia tu. Tiba. Dengan audience nak nampak. Aiman main Free Fire kan? Tak. Sebab tak ada pintu. Okey. Tapi main ML. Okey. Pakai Angela. Okey. Barang fighter. Lawak ML. Nice. Nice. Menang ke kalah? Ah? Chicken dinner. Boya. Nice. Betul. Aiman. Ya. Yeah. Eh, jap. Ini dah. Tak. Okey, lawak. Cari punch try Abang Kamil. Jumpa tak? Tak jumpa. Sebab saya tak buat lawak lagi. Dah ke? Tadi tu punch try. Okey. Abang Kamil suka pergi kedai. Tolonglah jawab. Tak. Saya pun sama. Okey. Memang suka pergi kedai? Suka. Kalau pergi kedai, yang beli apa? Tora-tora. Kalau tora-tora tak ada? Dia sentiasa ada. Sebab tora-tora datang lagi. Tora datang lagi. Tapi kedai tu kedai saya, tak jual. Dengan mainan fidget spinner. Sambung. Okey, ada soalan. Okey, macam mana nak bezakan pokok tu depan dan belakang? Tebang. Salah. Betul. Kau dan tadi kepada loop. Oi. Tengok mana depan mana belakang. Terus tak kelakar. Kenapa loop? Okey. Macam Rushdan. Boleh tahu tak? Mungkin slime. Tadi kita kena pergi dulu. Tebang. Oh. Salah. Habis tu? Saya pun tak tahu. Wah. Sekejap. Kena. Berapa? Berapa saya lah? Semua dua tu. Okey. Ah, pisang. Hiok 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 hiok. Ha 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 ha. Hiok. Okay. Abang Kamil. Saya. Kalau main TikTok. Main TikTok. Abang Kamil suka tengok apa? Tengok panggil. Abang Kamil suka tengok panggil. Sebab dia keluar kat VIP saya. No, no, no. Oh. Okay. Tengok ni. Zek merah ni, bos. Ada lawan kan? Abang Kamil. Saya. Pisang. Okay. Abang Kamil. Saya. Abang Kamil sihat? Dia tak ada idea ni. Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Okay. Okey. Itulah. Aiman? Ya. Aiman dengan Alif Imran berapa tahun beza? Umur. 3. 3. Kenapa nampak macam Aiman ni abang? Sebab saya sulung. Otak aku cari. Otak saya jatuh. Saya nak kutip. Hilang. Lama betul. Okay, Abang Kamil. Saya. Abang Kamil, tadi tanya pasal umur kan? Lepas tu... dah. Paling hambar kat sini. Aku tak tahu. Punchline pun dah bagi tu. Apa itu maknanya korang memang susah nak gelak tu je. Alright, so guys. Ini baru pusingan pertama. Iaitu takde, pusingan pertama dia menang. Pusingan pertama dia menang. So nanti pusingan kedua Kamil tak boleh join lah. Bagi yang lain pula, kita ada stage-stage kita. Alright.
Alright, yes. Dah cukup cukup. Alright guys, so kita jumpa di next video. Okay, so bye bye. Assalamualaikum. Great, I love my project. Ngam ngam, bateri nak habis ya.